membayar akan harganya yang dihutangnya itu nescaya tidak menuntut ia akan dia. Ini ayat Quran ayat dia kata wa in kana la usratin fanaziratu ila maisarah wa antasaddaqoo khairul lakum in kuntum Allah Taala kata kalau ada orang susah. maksudnya sampai waktu nak bayar hutang dia susah, dia tak ada. Maka beri tangguh pada dia sehingga dia mudah. Kemudian Allah Taala kata wa antasaddaqoo kalau kamu sedekah lebih baik Sedekah itu maksudnya Kamu halalkan Kalau kamu halalkan Itu lebih baik untuk kamu Kalau kamu tahu ganjaran pahala yang kamu akan dapat Itu pula pilih Ini diberi pilihan Kita tak dibebankan untuk bagi halal Sebab syariat tahu benda berat Sekarang ada dua amal Apa amal dia? Orang sekarang ni orang tu dia memang tak mampu bayar hutang Kita ada dua pilihan Apa dia? Kita bagi tangguh kita Amal yang kedua Kita halalkan Kita boleh buat yang mana satu, kita pilih Kita nak darjat yang macam mana Ke akhirat, kita pilih Dua-dua, tak ada masalah Kita tak dibebankan untuk halalkan Kita digalakkan Quran kata, Allah Ta'ala pun Guna perkataan galakan Allah Ta'ala tak bebankan Tapi guna perkataan galakan Wa'an dan bahawa Kamu menyedekahkan jumlah hutang itu maksudnya halalkan khairul ko, lebih baik untuk kamu kalau kamu tahu kalau kamu tahu benda ni sebenarnya sangat besar sebab tu nanti di hari akhirat orang-orang yang hutang dia orang tak bayar ni dia tengok berapa banyak ganjaran yang dia dapat dia mengharapkan semua hutang dia orang tak bayar di akhirat. Kadang dia tak harap benda tu. Tapi bila ke akhirat nanti dia tengok oh rupanya pahala bagi hutang ni besar dapat. Kan kita dah baca sebelum ni kalau orang sedekah dia dapat 10 kali ganda kalau bagi hutang dapat 18 kali ganda bagi sedekah 10 bagi hutang 18 kali ganda ha uh, tuliskan belakang Nabi tengok di di pada malam lailatul isra. So ini pilihan uh, kita tak dibebankan so manusia dia ada kekuatan yang berbeza cuma kita niat mungkin ada dalam banyak-banyak hutang kita pada orang kita tengok memang betul ada orang yang tak mampu kita kita apa niatkan pahala rezeki Allah kita halalkan banyak orang hutang yang ni ah yang ni tak boleh halalkan dia mampu yang ni memang betul tak mampu kita ambil yang empat ni sebagai satu bentuk kebajikan tambahan yang kita buat semoga ini menjadi sebab kebaikan untuk kita Demikian lagi, demikianlah diperbuat oleh orang yang soleh Yang dahulu-dahulu di dalam perniagaan mereka itu Dan orang-orang soleh dahulu macam itulah cara mereka buat Kalau orang tak mampu, bagi tangguh Kalau tak mampu lagi, halalkan Dan adalah ia berkata kepada tiap-tiap orang yang fakir Yang membeli kepadanya dengan katanya Ini antara amalan sebahagian orang soleh dulu Dia amal apa? Bila ada orang, orang fakir Datang beli barang kat dia Dia kata macam mana? Dia kata khuz ma tulik fa in yusir lak faqdi wa illa fa anta fi hal minhu wasah. Dia dah bagi tahu awal dah. Uh, orang tak mampu uh, nak beli beras, beri belas berhutang. Dia kata, dan kita tengok ada juga orang-orang tua kita buat ni dulu. Orang nak datang beli barang hutang dia dia kata, "Ambil olehmu barang yang kau nak. Barang apa nak ambil? Uh, nanti bila bila mampu bayar." tapi kalau tak mampu juga saya halalkan. Ah ha, dia dia siap-siap bagi tahu dah. Ha, dia tak perlu Nabi nak bagi tahu. Masa tu ambil dah bagi tahu dah. Ambil olehmu barang yang engkau kehendaki, maka jikalau mudah bagimu membayar maka bayar olehmu. Kalau senang bayar. Dan jika tiada kuasa engkau membayar maka engkau di dalam halal memakan daripadanya dan di dalam keluasan. Ha, kalau bahasa mudahnya, ha, ambil nak ambil apa? Ambil uh, Saya bagi secara hutang Nanti bila mampu bayar Tapi kalau tak mampu juga saya halalkan uh, Maka maksudnya Orang yang orang yang jual barang macam ni Betul-betul baik hatilah lah Betul-betul baik hati uh, Dan dia tak buat kepada semua orang Dia buat kepada orang yang dia kenal Sebagai orang yang susah uh, sebab dia tak nak mungkin setengah orang dia tak nak bagi percuma dia nak bagi orang fakir tu pun ada rasa tanggungjawab. Kalau tak, kadang-kadang kalau kita bagi berjuma berjuma berjuma, dia membentuk sifat mengharap kepada orang lain. Mengharap dah. Dah tak ada rasa menanggung, tanggungjawab, kan? So biar dia ada rasa beban juga. Dia ada rasa beban juga. Kalau tidak kadang-kadang kita ni membentuk sebab itu Nabi kata, kalau satu orang dia buka pintu meminta-minta, pintu tu Maka pintu kefakiran tak akan tutup sampai bila-bila Sebab itu kita tengok orang yang minta sedekah ni Sepuluh tahun lepas sampai sekarang pun minta sedekah juga Sebab sampai satu tahap meminta sedekah ni ketagih. pergi Mula-mula dia minta tu sebab keperluan Akhirnya jadi ketagih Awak maksud jadi ketagih? Dia tak perlu pun Tapi dia tetap minta juga Dia dah collect banyak dah sebelum ni Tapi dia tetap Pergi kat jalan Buat macam orang miskin Nah, dia jadi ketagih. Kenapa ketagih itu berlaku? Sebab dengan minta sedekah ni dia dapat duit senang. Ya, Sebab tu dia berkata siapa yang buka pintu mem meminta-minta, maka pintu kefakiran tak akan tutup untuk dia. Sampai bila pun dia jadi fakir. Ha? Sampai bila pun dia ni akan kekal menjadi orang yang fakir. Sebab itu 10 tahun kalau ikut dia college tu sebenarnya banyak. Ha? Tapi dia jadi ketagih. Dia lebih selesa hidup macam tu. Ada juga orang yang mana dah collect banyak dah. Uh, dah ada rumah dah pun. Tapi dia tetap pergi ke jalanan minta. Ha, Sebab itu meminta ni hukumnya haram, dosa besar. Meminta-minta ni hukumnya dosa besar. Hukumnya berdosa kecuali orang yang memang ada keperluan. Orang yang ada keperluan maka okay, dia boleh buka mulut minta. Kan? Tapi meminta-minta tanpa ada sebarang keperluan Maka hukumnya berdosa Hukumnya adalah berdosa dan tidak dibenarkan Dan orang ni akan dibangkitkan di hari kiamat Dan akan luluh Luruh dia punya daging-daging Muka dia sebab Dia sebenarnya Menjadikan meminta pada orang itu Sebagai jalan Dia mencari pendapatan Tidak ada istilah pendapatan Meminta tak ada Tapi ada sekarang ni, uh, ni Kita panggil scan. Ataupun sedikitlah Yang menjadikan meminta sedekah itu Sebagai sumber pendapatan Dan pada ketika itu Sumber pendapatan adalah haram Sumber pendapatan adalah haram Orang yang meminta dalam keadaan tak perlu Maka pendapatan yang didapat itu punya adalah haram Tak boleh, tak dibenarkan Yang dibenarkan orang yang memang berada Dalam keadaan susah, tak ada makanan Dia sepatutnya kita tak boleh Kita kita ni orang yang mampu ni Kena malu kalau ada dalam komuniti kita yang sampai tak ada makanan Sampai dia kena minta So kita ni yang ada ada makanan yang kena malu Maksudnya kita tak ada jiran kita Malu kan Mungkin ada orang yang dia punya maruah diri tinggi Dia sanggup lapar Sebab malu sangat nak minta dengan orang So kalau dalam komuniti kita Ada wujud orang lapar Sampai dia kena meminta So komuniti tu berdosa Kerana apa? Membiarkan Takkanlah Makan pun kita tak boleh bantu kepada orang Makan dalam perkara yang paling basic dan asas Kepada manusia Wallah ta'ala alam Ada soalan?